Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil 'adzim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bihaqqi nabiyyika Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah. Nawaina at-ta'alluma wa at-ta'lim wa at-tadhakkura wa at-tadhkir wa an-naf'a wa al-intifa' wa al-ifadata wa al-istifada wa al-hath 'ala at-tamassuki bi kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Wa du'a ila al-huda wa dalalata 'ala al-khair ibtigha'a wajhillah mardatihi wa qurbihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala amin ya rabbal alamin. Wa qala asy-syaikhul musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allah bi'ulumihi wa bi'ulumikum wa bi'ulumi masyayikhina fid dharain amin ya rabbal alamin. Kata pengarang Asy-Syaikh Ibrahim Al-Bajuri rahimahullahu taala, wa yajibu fi haqqihi taala as-sam'u wal basaru wa huma sifatani qadimatani qa'imatani bi zatihi taala yankashifu bihal mawjud. Kata musannif rahimahullahu ta'ala, wa yajibu fi haqqihi ta'ala, dan wajib iyo ay aqlan, nisbah akal, fi jihatil aqli, nisbah akal, fi haqqihi pada haknya, ay fi dhatillahi ta'ala, pada dhat Allah subhanahu wa ta'ala. Ta'ala ay hala kaunillahi ta'ala, hal keadaan Allah itu tertinggi ya Allah. Wajib apa tu? Fa'il as-sam'u, oleh bersifat dengan sifat pendengaran. Wal-basaru atoh berkata as-sam'u, yang bersifat dengan penglihatan. Jadi Allah subhanahu wa ta'ala wajib pada akal kita mesti terima Allah bersifat dengan sifat pendengar dan pelihat. Yang mana sifat pendengaran dan penglihatan dia sama sekali jauh berbeza dengan kita. Wahwa, dan apa benda pula sama' basar tu? Ha, waw tu al-istiknaful bayaniyu jawabun amma yuqal. Wahuma, dan bermula keduanya, nyo as-sam'u wal basar tu ialah sifatani, khabar bagi huma. Ha, tu sifatani yakni dua sifat, yang sifatani sifat bagi sifatani qadimatani, yang qadim kedua-duanya, nyo sifat tu. Ha, qadim kedua-dua sifat tu. Makna bila kata qadim, qaid dengan qadim, maka terkeluarlah sifat-sifat yang baharu. Ah tu. Qaimatani. Ah. Qaimatani yang berdiri ia oleh dua sifat tadi, yang ada ia oleh dua sifat tadi. Ah, bila takrifkan qaimatani, maka terkeluarlah sifat-sifat yang tidak ada pada zat, bahkan sungguh sahaja. Macam sifat nafsiah, sifat salbiah, sifat manawiah, dia tak ada di Tuhan tapi sungguh di Tuhan. Ha, tu. Maka terkhususlah sifat ma'ani. Ha, tu pentingnya takrif untuk mengetahui satu-satu benda secara tepat. Dan takrif itu perlu dibina atas dasar ilmu mantik lah. Ha, okay. Kemudian kata musannif rahimahullahu ta'ala, yang kasyifu,
bizatihi qaimatani ta'luq ba bizatihi ay bizatillahi ta'ala ay hala kaunillahi ta'ala, hal keadaan Allah itu tertinggi ia. Tu lagi pula sifat lagi yang kashifu bihima, yang terungkap ia, tersingkap ia dengan kedua-duanya, nyo as-sam'i wal basari, sifat pendengaran dan sifat penglihatan itu, yang kashifu fa'il dia, oleh fa'il al-mawjudu, tersingkap oleh segala perkara yang jenis ada, yang ada lah, ialah perkara yang ada. Al-mawjud wazan isim maf'ul, tapi naknya isim fa'il, min itlaqi ismil maf'uli wa iradati ismil fa'ili. Isim fa'il lah, itlaq mawjud tapi naknya fa'il dia, iaitu yang ada. Yang ada, bukan yang mengadakan. Yang ada lah, zat yang ada, bukan zat yang mengadakan, tu lain. Jadi dia panggil samak dan basar ni ta'aluk inkishaf. Dia panggil ta'aluk inkishaf, terbuka, bukan terbuka, nyata. Aywah, nyata. Kalau terjemah terbuka masih lagi ada iskal. Macam dalam kitab Paridah, dia terjemah terbuka. Pada ayat Mekah tak terjemah terbuka, dia terjemah nyata. Tu ye, nyata. Lazim daripada terbuka maka nyatalah. Tu ye. Okey. Lazim daripada terbuka maka nyatalah. Jadi terbuka tu terjemahan lazim, nyata tu terjemahan malzum. Jadi bila terjemahan inkisyah tu dengan nyata, maka tidak ada irad, tidak ada bangkangan lagi ke atas orang bahawasanya kalau terjemah terbuka mana boleh tertutup lah sifat samak dan basar Allah, boleh tertutup lah, kadang-kadang tak ada lah, tak boleh, tak boleh dengar lah, tak boleh lihat. Tu dari sudut alam Melayu kita lah, terjemah lagu mana. Kemudian kata musannif rahimahullahu taala, maujud itu pula min zawatin, itu bayan bagi maujud, daripada segala zat. Zawatin jamak bagi lafaz mufrad, zatun iaitu zawatin, segala zat. Ataf zawatin wa aswatin ai jamak pada kata sautun, iaitu segala suara. Wa alwanin dan segala warna, ataf zawatin lagi. Wa ghairiha wa ghairiha wa ghairi al-thalathati, dan selainnya, selain daripada tiga tersebut, al-thalathati al-madhkurati, tiga yang tersebut itu. Wa ghairiha ay wa ghairi al-thalathati al-madhkurati, tiga yang tersebut itu. Wa ta'alluquhuma, dan bermula ta'alluq keduanya, nya as-sam'i wal basari tu khabar. Ta'alluqun kishafin, ialah ta'alluq inkishaf. Inkishaf asalnya inkashafa, yang kashifu inkishafan, wa huwa munkashifun, wa dhaka munkashafun. Inkashif la tankashif. Tu inkashif ya al-amar, la tankashif la nahi. Tu kalau wazan panjang lagi lah. Kenapa ya sorah-sorah. Habis. Kemudian kata musannif rahimahullahu ta'ala, lagu mana ta'alluq inkishaf ni? Kata'alluqil ilmi ay wa dhalika ta'alluqus sam'i wal basari ka'inun ai wa dhalika, dan bermula demikian ta'alluqu as-sam'i wal basari, ta'alluq samak dan basar itu kainun, adalah ia ka ta'alluqil ilmi, seperti ta'alluq ilmu. Ta'alluq ilmu pun inkishah juga. Tu ta'alluq ilmu pun inkishah juga, cuma beza inkishaf ilmu samak dan basar, hakikat dia bezalah, nama je sama inkishah. Tu wajibu alaina, dan wajib ia ay aqlan fi jihatil aqli, nisbah pada wajib akal tu. Alaina atas kita, an na'taqida, antu an masdariyah, ta'wil masdar jadi fa'il bagi wajibu. Na'taqida asal pada i'taqada ya'taqidu i'tiqadan, wa huwa mu'taqidun, wa dhaka mu'taqadun, i'taqid la ta'taqid, mu'taqadun mu'taqadun. Tu kalau panjang sikit lah. Apa dia? Allahumma salli ala Muhammad. An na'taqida, jadi nun tu, nun pada depan tu dia menunjukkan fi'il mudhari' anaitu. Kalau mengaji nahwu tu, anaitu ataupun na'ti ataupun ataina. Tu. Nah, tu nun tu.
Jadi kita berubah jadi kan masdar. I'taqada ya'taqidu i'tiqadan ai i'tiqaduna. Ha, nah mari mana? Nah dari mari daripada faham lafaz nun pada mudhari' tadi. Ha, jadi wajibu i'tiqaduna alaina. Ha, itu. Wajib ia nisbah akal atas kita bahawa oleh bahawa beriktikad ia oleh kita. Iktikad apa? Jumlah anna linkisyafa maf'ul bih na'taqidah. Akan anna linkisyafa. Bahwasanya inkisyaf itu al-hasilah, sifat bagi inkisyaf yang hasil ia, ia inkisyaf itu bisam'i. Ha, hasil ta'luk ba. Ya, hasil-hasil bisam'i dengan samak, dengan sifat pendengaran itu ialah khabar anna ghairul inkisyafi, bukan inkisyaf al-hasili, sifat al-inkisyafi yang hasil ia, ia inkisyaf itu bil basari, dengan sifat basar penglihatan, dengan sifat basar penglihatan, bukan eh. Ha, dia lainlah, walaupun sama perbahasan samak basar, inkisyaf belaka, tapi dipanggil hakikat dia beza. Hakikat inkisyaf samak lain, hakikat inkisyaf basar lain. Wa anna linkisyafa, atah berkata anna linkisyafal hasila tu. Wa anna linkisyafa ay, ambil baliklah, wa yajibu alaina an na'taqida anna alinkisyafa. Ha, tu okay. Bahwasanya inkisyaf al-hasila, yang hasil ia inkisyaf, bikulli minhuma, ha, hasil ta'luk ba, hasil amil ba ma'mul, hasil muta'ala ba muta'aliqa, yang hasil-hasil tu dengan setiap kulin. Nah, baca kulin kerana tanwin iwat, iwat kalimah ay bi kulli wahidin minhuma, dengan setiap suatu daripada keduanya, nyo as-sam'i wal basari, itu ialah khabar, khabar inna, khabar anna. Ghairul inkisyafil hasili, bukanlah inkisyaf yang hasil ia, ia inkisyaf bil ilmi, hasil-hasil tu bil ilmi, dengan sifat pengetahuan. Nah, samak dan basar beza hakikat inkisyaf dia. Kita bandingkan samak basar dengan ilmu pun sama juga beza. Ha, tu beza hakikat dia. Wa inna, wa anna, ha, atah lagi pada kata anna linkisyafa ay wa yajibu alaina an na'taqida, wajib ia atas kita bahawa beriktikad ia oleh kita anna likullin min alinkisyafati thalathati, bahawa bagi setiap, ha, kulin ay likulli wahidin, bagi setiap suatu min alinkisyafati, daripada segala inkisyaf-inkisyaf sifat al-thalathati. Ha, jadi al-thalathati ni ada, bila ada jadi sifat, kena takdir dia sebagai mu'awwal, mu'awwal bil mus, mu'awwal mustaq dia panggil. Ha, kena takwil, jadi kena takwil sesuatu perkataan yang mustaq. Ha, okay. Sebab na'at ni dia isi wasah. Ha, jadi ha, terjemah macam selalunya, kita takdir ay al-ma'dudati, yang dikirakan dia, kan al-inkisyafat tu ila thalathati, kepada tiga. Ha, tu dia punya na'at dia. Al-thalathati ay al-ma'dudati, yang dibilangkan dia, kan inkisyaf itu ila thalathah, kepada tiga. Haqiqatan ay fil haqiqati mansub binazzi'il khafiq. Eh, bukan, bukan, bukan. Haqiqatan tu isim inna, isim anna muakhar. Haa, eh, silap. Ha, asalnya, wa anna haqiqatan likulli minal inkisyafi thalathati tu. Haa, tu. Haqiqatan dia berbelakang. Jadi, likulli ta'aluk bayi muta'alak khobar inna mahzuf muqaddam. Ha, haqiqatan isim inna muakhar. Isim anna muakhar. Anna, bukan inna. Anna. Pada hakikatnya setiap daripada tiga inkisyaf itu yufawwadu. Aha, tu okey. Ai wa anna haqiqatan likulli min al-inkisyafati thalathati yufawwadu ilmuha. Likulli ma wa inna haqiqatan likulli min al-inkishafa as-salasati. Tak kena tu. Likulli tu ta'luk bagi suatu mahzuf.
Hakikatan isim inna lah, isim anna mu'akhar. Yufawwatu tu khobar anna. Soal lagi ni, wa anna hakikatan, dan bahawa hakikat bagi setiap daripada inkisah yang tiga itu khobar. Yufawwatu ilmuha. Itu yufawwadu ditafwidkan, diserahkan. Fawwada yufawwidu tafwidan, wahuwa mufawwidun, wadhaka mufawwadun. Fawwid la tufawwid. Fawwid la tufawwid. Mufawwadun mufawwadun. Yufawwadu mabdi majhulah. Yufawwadu yufawwidu yufawwadu. Yufawwadu ilmuha, diserahkan akan naik fa'in, akan pengetahuannya nyo al-inkishafati thalathati, inkishah yang tiga itu. Serah-serah ila muta'alliq. Yufawwadu muta'allaq. Ila ila tu ma'mul, mu yufawwadu ma'amil ya. Diserahkan ilallahi, kepada Allah Ta'ala. Ay hala kaunillahi Ta'ala, hal keadaan Allah itu tertinggi ia. Titik. Walisal amru, dan bukalah suatu perkara. Al amru isim laisa. Ala ma na'hiduhu, atas barang yang memahami ia oleh kita akan dia akan barang. Haa, ok. Min annal basara. Okay. Walaisal amru ala ma'na'hiduhu min annal basara, daripada bahawa sifat perlihatan tu yufidu, memberi paedah ia al-basaru bil musyahadati, dengan cara musyahadah, dengan cara lihat. Wuduhan, itu terlebih wuduh, terlebih jelas. Memberi paedah apa? Wuduhan, maf'ul bih bagi yufidu. Okay. Annal basara, bahawa sifat perlihatan itu memberi paedah ia sifat perlihatan itu wuduhan, akan lebih jelas. Bil musyahadati, dengan melihat. Fauqal ilmi, terlebih hebat, terlebih tinggi, terlebih daripada sifat ilmu. Dia kata jangan kita i'tikad gini. Kata, oh Allah Ta'ala itu bila dapat sifat perlihatan, bila ada sifat perlihatan, sifat perlihatan tu lebih jelas dengan Allah lihat, lebih jelas daripada takluk sifat ilmu. Jangan gitu. Tu hak kita tak apa, hak Allah kan itu. Hak Allah semua sama, kamilun, semua sempurna. Tak ada kurang, tak ada kurang, tak ada tinggi, tak ada rendah. Tak ada sifat yang lebih hebat daripada sifat ni, sifat lebih hebat daripada sifat ni, tak ada. Semuanya kulluhum sawa, semua sama. Jadi dia kata jangan etikot ni, jangan kita yakin ataupun jangan kita percaya ataupun faham begitu. Tu. Bal bahkan, walaysa al-amru ala ma na'hiduhu min anna al-basra yufidu wuduhan fawqa al-ilmi, bal. Duk cari khabar laisa ni. Walaysa al-amru, al-amru ti isim laisa, ala ma na'hiduhu min anna al-basara. Walaysa al-amru, ay al-amru hala kaunil amri kainan ala ma na'hiduhu, ala ta'aluk suatu mahzuf hal. Walaysa al-amru, dan tidaklah suatu perkara itu, hal keadaan suatu perkara itu adalah ia atas barang yang memahami kita, memahami ia oleh kita akan dia akan barang. Min annal basara, apa yang kita faham tu, min tu bayan. Min annal basara, bahawasanya basar yufidu bin usyar wuduhan, bal jami'u sifatihi ta'ala tammatun. Tu boleh jugalah, ala tu ta'aluk mahzuf, jadi khabar laisa. Wa laisal amru, dan tidaklah suatu perkara itu kainan adalah ia ala ma na'iduhu. Jadi ala tu ta'aluk mahzuf, khabar lah, khabar laisa. Tak ada khabar laisa tu kena cari. Tu cara baca. Bal lil idrab, bahkan bal lil idrab, idrab alif ba idrab, tak ada da gitu lah. Idrab, idrab, alif ba ra alif ba. Bal lil idrab, bahkan jami'u sifatihi, bermula sekalian sifat-sifatnya nya Allah Ta'ala. Ay hala kaunillahi Ta'ala, itu khabar. Tammatun, sempurna iyo. Kamilatun,
Eh, sempurna, betul lah. Sempurna, ya kamilatun. Nah, sama lah, sempurna juga. Ha, tu ya. Tamatun, kamilatun. Kamilatun, khobar kedua. Tamatun, khobar yang pertama. Ha, jadi, semua sifat Allah tu lengkap. Lengkap dan sempurna. Tak boleh kita kata, oh, sifat basar lebih wuduh, lebih jelas. Kerana dia itu musyahadah. Allah boleh lihat daripada sifat ilmu. Sifat ilmu bukan dengan lihat. Oh, tak. Ha, kita fikir begitu. Ha, okey. Kemudian kata musannif rahimahullahu taala, mana? Ha, tu yastahilu 'alaiha al-khafa'u, mustahil ia ai aqlan 'alaiha, atasnya. Ha, atas apa? Alaiha, ala sifatihi, atas segala sifat-sifatnya nya Allah. Al-khafa'u fa'il yastahilu, oleh sembunyi. Waziyadatu, oleh tambahan. Wanaqsu, kurang. Ila ghairi dhalika, dhalika al-madhkuri minas thalathati. Daripada, dan selain daripada demikian itu, demikian yang tersebut daripada tiga. Ha, daripada tiga itulah. Selain daripada tu. Ha, tu. Dhalika, ay dhalika al-madhkuri minas thalathati. Daripada tiga tadi itulah. Iaitu an-naqsu, az-ziyadah, al-khafa. Jadi sifat Allah tu tak ada. Ada yang tersembunyi, ada yang kurang, ada yang lebih sikit daripada sifat ni, tak ada. Semuanya tamah kamil. Ha. Fahuwa, maka bermula dia, dia Allah itu, ta'ala, ay hala kaunillahi, ta'ala, hal keadaan Allah itu, tertinggi ia, la ya'zubu, ha, jumlah itu, khobar huwa, la ya'zumu, tidak, hilang ia, an sam'ihi, tak ada lagi fa'il tu, an sam'ihi, an ta'lu ya'zubu, tidak hilang ia, daripada pendengarannya, nya Allah, tidak hilang apa, oleh fa'il, mawjudun, oleh suatu yang ada, ha. Tak hilang sesuatu yang ada tu daripada pendengaran Allah. Yang ni tak terlepas satu benda ni. Kalau ada, mesti Allah Ta'ala dengar. Dengar lagu mana? Wallah. Mesti dengar sifat sama atas jalan nyata. Kita faham dengar ni suara dah. Allah Ta'ala bertakluk dengan takluk. Allah Ta'ala bertakluk dengan takluk ikisah. Ha? Sama basar. Kemudian sama pula Allah Ta'ala tu dengar apa? Dengar perkara maujudat. Segala perkara yang jenis ada. Begitu juga basar. Allah mendengar, Allah melihat perkara maujudat. Haa, tu okey. Jadi, atas paling mu'tamad lah. Okay. Jadi, Allah boleh melihat suara. Allah boleh mendengar warna. Mendengar lagu mana? Wallahu a'lam. Dia panggil mendengar atas jalan nyata. Jangan duk fikir mendengar, eh, warna pun ada suara ke? Ha, tu tak faham tu. Warna pun ada suara, kau boleh dengar. Sebab warna tu wujudi. Bila wujudi, Allah bertakluk sifat samak dan basarnya. Ha, tu Allah boleh melihat suara, samak boleh melihat warna. Samak boleh mendengar warna. Samak boleh mendengar kita. Samak boleh mendengar kipah. Samak boleh mendengar syilik. Sebab apa? Ada belakang. Ha, tu. Cuma lagu mana hakikat? Wallahu a'lam yufawwidu ilmuha. Ah, tu dia kata tu. Diserah ilmu tu, ilmu pengetahuan takluk tu kepada Allah Ta'ala lagu mana. Ah, tu elok tu. Okay. Ah, ni Syekh Nawawi ajar kita yang muhtadi ni supaya kita faham elok sebagai tangga untuk kita pergi kepada kitab yang besar. Supaya kita jelas sini dulu bahawasanya bila kata dengar, bukan dengar suara macam kita je. Tak, suara memang Allah dengar. Dah, zat yang wujudi dengar tak? Dengar. Lagu mana? Nyata. Wallahu a'lam hakikat dia. Yufawwidu ilmuha ilallah. Aha. Yufawwidu ilmuha ilallah. Habis. Kemudian kata musannif rahimahullahu ta'ala, wa in khafa, ghayah berkata mawujud, meskipun tersembunyi ia, ia mawujud itu. Ha. Wala yaghibu, dan tidak ghaib ia, an basarihi, daripada penglihatannya nya Allah, oleh fa'il syai'un, oleh suatu pun. Wa in daqa, ghayahnya, meskipun halus ia, ia syai'un itu. Dhamma mustati daqa, huwa, kembali kepada syai'un. Wala yadfa'u sam'uhu, dan tidak menolaklah ia sam'ahu, eh? Sam'ahu maf'ul bih muqaddam, dan tidak menolaklah ia, dan tidak tertegahlah, tidak tertegahlah ia akan dia, tidak tertegahlah ia akan pendengaran Allah tu, oleh fa'il bu'dun, oleh jauh. Jauh, tak menegah Allah mendengarnya. La
Okay, tidak menegah, tidak menegah oleh jauh itu akan pendengaran Allah Ta'ala. Mana jauh ke dekat, bu'dun au qaribun, semua tu ta'luk dengan sama berlaku. La yahjubu ru'yatahu, maf'ul muqaddam lagi. Tidak terhijab ia akan penglihatannya nya Allah oleh zalamun fa'il, oleh kegelapan. Gelap nampak tak? Gelap nampak. Macam semalam kata Allah Ta'ala nampak tu semut yang hitam di batu yang hitam malam yang gelap gulita. Kau tak alu ilmu sebenarnya tu rasa basar dah. Tak apalah, nak faham tu je. Yasma'u ta'ala min ghairi asmikhatin, mendengar ia, ia Allah ta'ala ay hala kaunillahi ta'ala, hal keadaan Allah itu tertinggi ia, min ghairi asmikhatin, tanpa lubang. Tanpa lubang telinga cerita ni lah. Wa adhanin, dan tanpa telinga-telinga. Allah berkata asmi khatin, Allah dengar bukan dengan telinga. Kita dengar dengan telinga. Kita ada sifat pendengaran, duduk di anak telinga. Allah tak ada. Tu beza kita dengan Allah Ta'ala dari sudut sifat pendengaran, walaupun nama sama. Wa yara min ghairi hadaqatin, dan melihat ia Allah min ghairi hadaqatin, tanpa ada mata hitam. Dia panggil kornea. Ha, mengaji sains dulu. Kornea yang mata hitam dia panggil kornea. Wa ajfanin, dan juga wa ajfani, dan dua kelopak mata. Dua kelopak mata. Atah berkata hadaqatin kama yu'lamu. Ai wa dhalika sam'uhu. وَذَلِكَ سَمْعُهُ مِنْ غَيْرِ أَصْمِخَةٍ وَآذَانٍ وَرُؤْيَتُهُ مِنْ غَيْرِ حَدَقَةٍ وَأَجْفَانِ كَائِنٌ كَمَا يُعْلَمُ كَمَا تَعْلُقُ bagi mubtada khabar mahzuf. Jadi وَذَلِكَ, dan bermula demikian, سَمْعُهُ مَصْدَرَ سَمْعُهُ تَعَالَى, mendengarnya Allah Ta'ala itu min ghairi asmikhatin, tanpa lubang. Wa adhanin, dan telinga. Wa ru'yatuhu, dan penglihatannya Allah min ghairi hadaqatin, tanpa biji mata. Wa ajfani, dan dua kelopak mata tu kainun adalah ia. Kama yu'lamu, kama ya'lamu, seperti mengetahui ia. Fa'il Allahu, atau mustatihwa daripada Allah, bi ghairi qalbin, tanpa hati. Allah Ta'ala tahu tanpa ada hati. Wah, tu kan? Kita ada hati, hati nurani, masuk ilmu kat situ. Ha, Allah Ta'ala bukan begitu. Wal'ayyadha billah ta'ala Allahu an thalika. Wa yabatishu min ghairi jarihatin, dan berbuatlah ia oleh Allah suatu min ghairi jarihatin, tanpa ada anggota. Allah buat suatu, tak ada anggota. Kita buat satu ada anggota, tangan, kaki dan sebagainya. Wa yakhluqu ay wa yakhluqu Allahu, dan menciptalah ia oleh Allah. Ai hu lah, yakhluquhu Allahu. Takdir hu lah. Sebab dia muta'adi, mencipta akan suatu. Bi ghairi ta'luq ba kepada yakhluqu, bi ghairi alatin, tanpa alat. Tanpa apa? Tanpa alat. Kita buat satu dengan alat, guna player, guna hammer dan sebagainya. Tangan bukan alat dia panggil. Alat ni suatu benda yang asing daripada anggota. Tangan ni bukan alat. Alat-alat ni ialah suatu benda yang asing daripada anggota. Benda asing lah. Suatu benda yang asing daripada anggota. Penyapu, cangkul, tu alat. Tangan ni bukan alat. Tu okay? Sebab tangan ni ada di kita. La tushabbihu syabbaha yushabbihu, la tushabbihu sifatuhu sifatil akhalqi, tidak menyerupailah ia fa'il oleh segala sifatnya nya Allah akan maf'ulubih segala sifat makhluk. Al-khalqi ialah aymal al-makhluqi, dia panggil majas mursal min itlaqil masdari wa iradati ismil mas'am wa iradati ismil maf'uli. Itlaq is itlaq masdar, tapi noknya isim maf'ul. Tu ke, khalqi itu ciptaan dengan makna yang dicipta. Sifat makhluk tak sama dengan sifat Tuhan. Kama ai wa dhalika adamu. Syabbaha yushabihu tashbih. Wa dhalika adamu tashbihi sifatihi sifatil khalqi kainun kama wa dhalika, dan bermula demikian adamu tashbihi sifatihi,
tidak serupa oleh sifatnya Allah, sifatil makhluki, akan sifat makhluk itu kainun adalah ia, kama seperti mana la tushabbihu, tidak menyerupailah ia oleh fa'il zatuhu, oleh zatnya, zat Allah, akan maf'ulun bih zawatil khalqi, akan segala sifat-sifat, akan segala zat-zat al-khalqi ay al-makhluki, segala sifat-sifat makhluk. Dia pun panggil min itlaqil masdari wa iradatismil wa iradatismil maf'uli. Ah, samalah. Habis, itu sama dan basar. Makna tak serupa dari sudut hakikat, nama sahaja yang serupa. Kemudian kata syarah, wa'lam, dan ketahui olehmu, anna lisam'i, bahawa bagi sifat pendengaran itu, wal basari, atau bagi as-sam'i, dan sifat penglihatan itu, thalathatun, thalathatan, tiga, thalathata ta'alluqatin, ha, idhafat tu, tiga ta'alluq, ha, thalathata isib anna mu'akhar, lisam'i ta'alluq, bagi muta'alak khabar anna mahzuf, yang muqaddam, thalathata isim anna mu'akhar, ha, bagi nampak itu, okey, tiga ta'alluq, jadi sama basar ada tiga ta'alluq, mana tiga ta'alluq tu, badal, tanjiziyan qadiman, ha, terpaksa buat badal lah. Kalau nak buat khabar mutalak mahdhu boleh, tapi tak ada alih lah, tanjiziyun ni sekarang dalam nuskhah ni dirasamkan, dituliskan ada alih, makna dia itu badal. Ha, ataupun maf'ul mutlak li fi'lin mahdhuf taqdiruhu a'ni, menghendaki ia oleh aku, akan tanjiziyan qadiman, ha, tapi badal lebih elok lah. Ha, kerana, kenapa? Kenapa? Kerana apa? Kerana atas kaedah ma la yahtaju ila taqdiri aula mimma yahtaju ila taqdiri, perkara yang tidak berhajat kepada takdir itu lebih diutamakan kepada perkara yang berhajat kepada takdir. Ah, jadi badalah, badal tak perlu takdir apa dah. Tanjiziyan, tanjizi qadiman, yang qadim, tanjiziyan qadiman, nah qadiman sifat tanjizi, lulus yang sedia kala. Ah, lulus yang sedia kala, jadi sama basar ni memang sudah didik, memang sudah melihat, sudah mendengar sejak azali. Dah dengar apa? Apa tanjizi qadim tu? Wahuwa, ha, ay, ma huwa, ma huwa at-tanjiziyul qadim? Apa dia tanjizi qadim tu? Ha, al-istiknaful bayaniyu jawabun amma yuqal. Wahuwa, ha, waw tu, wawul istiknafiyil bayani. Wawul istiknafil bayaniyi, dia panggil. Wahuwa, dan bermula dia, dia tanjizi qadim itu ialah khabar at-ta'alluqu, ialah ta'alluq bi dzatillahi, ta'alluq, ta'alluq pada apa? Ha, ta'alluq, ta'alluq pada apa? Ha, ta'alluq tu bi dzatillahi ta'ala, daripada zat Allah ta'ala, wa sifatihi wa sifatillah, dan segala sifat-sifatnya nya Allah. Makna sejak azali Allah sudah mendengar, sudah melihat zat Allah dan segala sifat dia. Tulis, sifatihi ni ialah sifat ma'ani sahaja. Sebab sifat ma'ani yang mewujud, hak lain tak mewujud. Sifat nafsiah tak ada, sifat salbiah tak ada, sifat ma'nawiah tak ada di Tuhan. Tapi sungguh, sungguh tak bertakluk dengan samak dan basar. Macam buncit, buncit tak bertakluk samak dan basar. Perut takluk samak dan basar. Kita ni buncit lah perut kita. Perut Allah Ta'ala bertakluk samak dan basar kerana perut tu ada. Buncit tu tak ada. Buncit tu hal ataupun amru iktibari sahaja. Ha, maka buncit tu Allah tak dengar. Ha, tu, okay. Buncit tu Allah tak dengar. Ha, buncit tu Allah tak tengok. Eh, lemah lah Tuhan. Eh, mana lemah? Itu bukan daripada takluk dia. Ha, tu, okay. Macam Allah buat Tuhan lain. Boleh tak? Tak boleh. Tak boleh tu Tuhan lemah. Bukan. Tak bertakluk kudrat tu. Ha, tu. Bukan kerja dia. Ah, dia panggil bahasa dia. Eh? Hai. Dan sifat yang kita bahas ni, samak basar ni ialah sifat, bukan sifatul fi'li, bukan sifat perbuatan, mendengar, melihat, bukan. Mendengar, melihat tidak qadim. Melihat, mendengar ni, dia ini memanglah boleh qadim, tapi dia boleh tak baharu? Boleh. Mana tahu baharu? Melihat ni boleh hilang. Oh, siapa mengaji bahasa kurang saya tahu. Melihat, mendengar ni boleh hilang, boleh berubah. Mana? Contoh saya sekarang pukul 5 di sini. Allah Ta'ala mendengar dan melihat saya pukul 5 di sini.
Saat lagi habis pukul 5, pi pukul 6, saya ada di tempat lain. Allah Ta'ala lihat dan dengar tak saya di sini? Tidak. Makna, qadha wan qadha. Telah lalu dan habis. Sifat Allah qadim azali baqa. Sifat ma'ani Allah bersifat dengan sifat wujud, qidam, baqa, mukhalafah lil hawadith, qiyamu ta'ala binafsihi wahdaniyah. Sifat Allah Ta'ala. Okay? Jadi mana boleh melihat? Kita bukan bahas melihat, mendengar. Bukan. Kita bahas penglihatan, pendengaran. Tapi Allah mendengar dan melihat saya di sana pula lah. Tempat lain. Tapi di sini lihat tak? Di sini dengar tak saya pukul 6? Tak dengar dah. Kenapa? Kerana saya sudah berubah di sana. Tak dengar di sini. Dengar di sana pula. Kemudian selepas Allah mendengar, saya cakap di sini, dengar dah lagi. Habis eh? Selepas saya bercakap di sini, adakah akan dengar lagi sekejap lagi apa yang saya cakap masa ni? Tak ada, habis dah. Okay, apa yang saya cakap hari sekarang ni pukul 5, sekejap lagi pukul 6, Allah Ta'ala tak dengar dah cakapan yang pukul 5 ni, tak dengar dah. Allah Ta'ala dengar pula cakapan yang pukul 6 sekejap lagi. Tu qadha wan qadha, fi'il madhi lah. Qadha wan qadha, telah lalu dan habis. Tu fi'il madhi. Ini sifat Allah yang sifatul zati ni tidak boleh hilang. Jadi bukan melihat, bukan mendengar lah. Tu dia punya dalil dia. Kenapa kita terjemah pendengar dan pelihat? Tu. Kalau tidak, kita tidak boleh faham wahdaniyah pada sifat. Wahdaniyah pada sifat ialah esa pada sifat. Kita tak boleh nak faham Allah Ta'ala sifat dia qadim. Tak boleh nak faham. Tak boleh nak faham Allah Ta'ala sifat dia baqa'. Kalau kita terjemah dan kita faham mendengar. Kerana kita faham mendengar tu perbuatan, melihat tu perbuatan. Sedangkan kita bahas sifatul zat. Kemudian kata musannif rahimahullahu ta'ala, kemudian katanya wasifatihi ta'ala bih. Atah berkata salahi, atah berkata tanjizi, wasalahiyan qadiman, dan saluhi, patut yang qadim, yang sedia kala, patut lagi, patut dengar, patut lihat. Tak dengar lagi, tak lihat lagi, patut sahaja, boleh sahaja. Tak berlaku secara bil fi'li. Dia panggil salahi qadim ni berlaku bil quwah, secara sungguh boleh je, belum bil fi'li. Bil fi'li nanti hadis. Tunggu masa baru. Apa saluhi qadim? Al-istiknaful bayaniyu jawabun amma yuqal wahuwa, dan bermula dia, dia saluhi qadim. Ya khabar at-ta'alluku, ialah ta'alluq bina dengan kita. Qabla wujudina, sebelum daripada ada kita, sebelum daripada ada kita, iaitu sejak azali, Allah boleh mendengar makhluk, Allah boleh melihat makhluk. Melihat ada lagi? Nak melihat apa makhluk? Tak ada lagi. Macam kita sekarang ni lah, kita ada di Terengganu. Saya boleh tengok komtar. Saya boleh tengok komtar. Nak tengok komtar apa kat Terengganu? Terengganu mana ada komtar. Tapi boleh tengok lah. Boleh lah kalau ada sana. Bila saya pergi sana, tengok komtar sungguh. Ha, tu tanjizi hadis. Sekarang ni saluhi kodi. Mana? Boleh tengok tapi tak tengok lagi secara sungguh. Boleh tengok je lah. Boleh jawab exam. Dah jawab sungguh lah. Tak jawab lagi. Boleh jawab je. Esok yang buat exam, masuk exam sungguh, baru betul-betul jawab. Tu beza saluhi kan tanjizi. Tanjizi ni lulus. Wa tanjizian hadithan, atah lagi, dan tanjizi lulus yang baharu. Wahua, apa dia tanjizi hadis? Al-istiknaful bayaniyu jawabun amma yuqal wahua, dan bermula dia, dia tanjizi hadis, ialah khabar at-ta'alluku, bertaluk ia bina dengan kita. Kita jugalah. Bila? Ba'da wujudina, selepas ada kita. Selepas ada kita, baru dia dengar sungguh, baru dia lihat sungguh. Dengan sifat pelihat dan pendengaran dia. Habis. Jadi sifat ma'ani ni lah dia panggil sifatun zaidatun, sifat yang zaidah. Dengan makna bukan semata-mata ada sifat pendengar, pekendak, perkuasa sahaja di zat, bahkan dia ada fungsi dia, ta'aluk. Tu dia panggil zaidah dia. Bagus tak ni untuk mubtadi. Untuk kita refresh balik lah apa yang mengaji tu.
Kemudian kata musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana bi 'ulumihi fid dharain. Kemudian katanya wasafat ta'alluqu, maka bermula ta'alluq itu khabar muttahidun, sama saja ia ta'alluq. Ta'alluq sama je. Apa ta'alluq sama? Ta'alluq satu je. Muttahidun serupa je ta'alluq. Mana? Inkishah dia panggil. Wasifatu, dan bermula sifat itu muta'addidatun, pelbagai. Ha, sifat pelbagai lah. Ilmu sama, basar, ikisah sama. Tapi sifat beza. Wa haqa'iquhuma, dan bermula hakikat keduanya sama dan basar, mutaghayiratun. Ha, jadi ta'aluk sama sama basar, iaitu panggil ikisah. Sifat pun beza sama basar, dan hakikat ta'aluk pun beza. Ha, tu okey. Walaupun nama sama. Macam kita lah, kederak. Kita ada kederak, Allah ada kederak. Hakikat sama, tak sama. Nama je sama. Ha, tu. Wa dhidduhuma, dan bermula dhid, lawan bagi keduanya sama dan basar. Ais sam'i wal basari, ialah khabar as-samamu, ialah tuli. Wal ama ataf as-samamu, dan buta. Jadi as-samam tu dalam mazhab ahlus sunnah wal jamaah, dia itu sifatun wujudiyun. Tuli pun sama, sifatun wujudiyun. Tuli dan buta ni sifatani wujudiyatani. Dia jenis ada, cuma ada sungguh dak di Tuhan, ma'dum di Tuhan. Yang mewujudnya basar dan sama. Beza dengan Mu'tazilah. Kalau mengaji kitab besar sikit, dia kata dia kata ini adam malakah. Bukannya tuli dengan buta tu ialah sifat yang wujudi, bukan. Dia adam malakah, dengan makna sama itu makna dia ada malakah. Oh, kalau kata sama, oh ada malakah, milik sama, milik basar. Kalau tak ada, dia panggil adam, tiada pendengaran, tiada penglihatan. Iaitu tiada pendengaran, tiada penglihatan tu buta dan tuli lah. Dia okey, ada malakah. Kita ada sunnah tak? Sifat buta wujudi, sifat tuli wujudi, cuma ma'dum di Tuhan. Kita mewujud di mewujud di Tuhan ialah sifat samak dan basar. Samak, basar, amal, samam, wujudi belaka. Cuma yang mewujudnya samak dan basar, yang ma'dum di Tuhan tuli dan buta. Habis. Kemudian kata musannif rahimahullahu taala as-samamu wal ama, dan bermula peka wal ama dan tuli itu. Silap. Wad dalilu, dan bermula dalil itu. Ala ai hal kaunid dalili ala, hal keadaan dalil itu adalah ia. Ala zalika, atas demikian itu. Demikian mana? Ai thubutis sam'i wal basari, sabit sifat pendengaran dan penglihatan itu. Lahu, ta'aluk subut kepada lahu, yang sabit-sabit tu padanya nya Allah Ta'ala. Ta'ala itu khabar. Khabar bagi dalil. Dalil dia apa? Sam'iyun, ai mansubun ila sam'i. Dia panggil kena mu'awal mushtaq. Ditakwilkan jadi mushtaq khabar dia tu. Ai mansubun, sebab ia tu ia nisbah takdir, mansubun ila sam'i, yang dinisbahkan dia kan dalil itu kepada samak pendengar. Apa pendengaran? Iaitu Al-Quran dan As-Sunnah. Dalil samak basar ni yang kuatnya ialah samak basar ni kuatnya ialah apa? Iaitu Quran dan Sunnah. Wa huwa sami'ul alim. Sebab apa? Sebab daripada sifat wujud sampailah sifat sebelum samak basar ni, okey, dia boleh pakai dalil dia alam ini. Bukan makna kita tolak Quran, bukan tolak Quran hadis, bukan. Makna memadai dah dalil yang kata ijmali, yang kata dalil alam ni memadai dah, sebab ada kaitan alam ni dengan sifat wujud, qidam, baqa, mukhalafah, wahdaniyah, qiyamu ta'ala binafsihi, qudrat, iradat, ilmu, hayat. Tapi samak basar ni, bila kita kata Allah ni tuli, lazimkah daripada tuli tak boleh nak buat alam? Tak lazim. Contoh kita lah, orang tuli boleh nak buat benda? Boleh. Boleh buat rumah, relax. Tak ada kaitan pun. Tapi kalau dia tak hidup, boleh buat rumah? Tak boleh.
Dia tak ada ilmu, boleh buat rumah tak boleh? Dia tak ada kehendak nak buat rumah, boleh buat rumah tak boleh? Dia tak ada kehendak nak buat rumah, boleh buat rumah tak boleh? Dia tak ada, boleh buat rumah tak boleh? Tapi kalau dia tuli, boleh buat rumah? Boleh. Jadi tak ada kaitan dengan alam. Jadi dia tak kuat mana? Dalil akal pada sifat samak dan basar, dia tak kuat mana? Jadi dalil sam'i itu bila tak kuat mana? Kenapa ulama buat samak basar kalam tu? Samak basar kalam ni tak kuat dengan dalil alam ni, tak kuat. Sebab tak ada kaitan. Kalau buta, buta ni ada kaitkan dengan tak buat alam? Boleh je sebenarnya. Buta boleh buat alam? Boleh. Tak nak salah. Cuma serabut tak serabut tu lain cerita lah. Boleh ke tak? Boleh je. Bisu. Allah Ta'ala bisu. Boleh dah buat alam? Lah, boleh. Orang bisu berlambak yang buat. Boleh je kerja buruh elok-elok. Banggala-banggala. Tak ada yang bisu. Contohnya. Okay. Jadi tak ada kaitan. Maka dalil akli tak kuat di sini. Bila dalil akli tak kuat di sini, kalau tak sabit Quran sebut, maka kita sebut juga sebab Quran sebut. Itu kita kata kita bersandar pada Quran dan hadis juga nak sifat Tuhan ni. Bukan main bodoh-bodoh sifat 20 ni. Oh, bid'ah dalalah, tak ada zaman Nabi. Kepala otak dia, dia tak faham tu. Dia tak mengaji. Tu okay. Habis, kemudian kata musannif rahimahullahu taala, apa dalil sam'i itu? Wahwa, istinah bayani jawabun amma yuqal. Wahwa, dan bermula dia sam'i itu, qauluhu khabar, qauluhu taala ialah firman-Nya Allah Taala, wa huwas sami'ul basir, dan bermula Allah Taala itu hanya-Nya yang Maha melihat dan Maha mendengar. Maha mendengar dan Maha melihat, sekali. Maha mendengar dan Maha melihat. Tu okey. Maha mendengar, Maha melihat. Yakni huwa tu ma'rifah dengan isim mutmar. As-Sami' ma'rifah dengan alif lam. Ma'rifah dengan ma'rifah yufidul hasra. Hanya-Nya Allah itulah yang Maha mendengar dan Maha melihat. Tak ada yang lain. Itu yufidul hasra, tak ada yang lain. Kalau kita kata huwa sami'un basirun, dia tidak mubalaghah dari sudut makna. Mana kata apa? Allah itu yang mendengar dan yang melihat. Mana ada orang lain lagi yang boleh mendengar melihat? Sama macam Tuhan. Jadi kita buat alif lam untuk yufidul hasar. Hanya-Nya Allah sahaja yang Maha melihat dan Maha mendengar. Tak ada yang lain. Kita ni lemah. Walaupun boleh dengar, boleh lihat, tapi lemah tak macam Tuhan. Tu faedah bahasa Arab. Wa qawluhu ta'ala ataf qawluhu, dan berfirmannya Allah Ta'ala, wallahu basirun bima ta'amalu. Jadi qawluhu ni boleh dua lah. Qawluhu, kalau kita buat qawluhu tu masdar, kalau itlaq masdar murad isim maf'ul. Okey, kalau itlaq masdar murad isim maf'ul, maka wa huwa sami'ul basir tu jadi badal lah. Okey, bila kita itlaq masdar qawluhu, kita naknya isim maf'ul, iaitu perkataan maqul. Bila maqul, mana maqul dia? Wa huwa sami'ul basir, jadi badal lah. Kalau qawluhu kita tetapkan masdar, dan masdar lah ia dengan makna kata, maka wahuwa sami'ul basir tu dia panggil maqulul qawl. Okay. Wallahu basirun bima ta'amalu, dan bermula Allah itu yang Maha melihat ya Allah dengan barang yang mengerja ia oleh kalian. Wa qawluhu ta'ala, wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, dan sabdaan Nabi sallallahu alaihi wasallam, irba'u, rendahkan diri oleh kalian, ala anfusikum, atas diri kalian, fid du'ai, di dalam doa. Fa innakum, kerana sesungguhnya kalian, la tad'una asamma, tidak meminta doa ia oleh kalian akan orang ataupun akan zat yang tuli. Wala ghaiban ay la tula zaidah ataf la tad'una ay wala tad'una ghaiban, dan tidak meminta doa ia oleh kalian akan zat yang tak ada. Innakum, kerana sesungguhnya mereka itu, tad'una, sesungguhnya bukan kerana. Innakum dia gini, kalau kita tak kaitkan dengan hadis, boleh je annakum. Annakum jadi elak lah. Kenapa kita kena rendahkan tu? Annakum tad'una sami'a. Tapi tak boleh, tak kena lah. Sebab kadang-kadang kalau tak ada tad'una, kita kata innallaha sami'an. Boleh baca annallaha. Kalau buka hadis lah.
annallaha. Anna tu terjemah kerana bahawasanya. Sebab apa kita kerana rendah tu? Kerana bahawasanya Allah Maha mendengar, Maha melihat. Kalau kita innallaha, itu istinaf suku. Mula ayat barulah. Di sini tak jadilah. Innakum, sesungguhnya kalian itu, tada'una, meminta doa ia oleh kalian, berdoa ia oleh kalian, sami'an, tu akan zat yang Maha mendengar, qariban, yang dekat, mujiban, dekat ni dekat nisbah majazilah, bukan dekat hakiki ni. Mujiban yang zat yang mengijab kabulkan doa. Wa makna, dan bermula makna irba'u, irba'u rendahkan diri tadi tu, ala anfusikum, atas diri kalian tu, ai isfaku. Irba'u dengan mana isfaku, perlahan suara ia oleh kalian, alaiha, atasnya, anfusikum, atas diri kalian, bimakna, dengan makna isfaku tu, la tarfa'u, tidak mengangkat ia oleh kalian, aswatakum, akan suara-suara kalian, jamak bagi sautun, bidu'ai, pada doa. Jangan angkat suara sangat, sebab hang doa bukan kepada orang Tuhan yang Tuhan yang tuli, bahkan Tuhan yang Maha mendengar. Kecil lagu mana pun, sampai tahap kalau berdoa lah hati pun Allah dengar. Wa qad ajma'a ahlul milali, dan sungguh qad litahqiq, kerana ajma'a tu fi'il madhi, ajma'a yujmi'u ijma'an wa huwa mujmi'u wa dhaka mujma'un, ijma' la tajma' mujma'un mujma'un. Wa qad ajma'a ahlul milali, dan sungguh telah berhimpunlah ia, telah bersepakatlah ia oleh ahlul milali, oleh sekat, oleh ahli-ahli ugama. Al-milal ni jamak, al-milal ni ahli ugama-ugama lah, yakni ugama-ugama yang lain, bukan agama Islam je, Kristian, Yahudi, ha tu milal. Wal adiyah ni jamak bagi dinun. Dan segala ugama, ala atas, annahu, bahwasanya Allah Ta'ala tu, sami'un, Maha mendengar, basirun, Maha melihat. Allah tu boleh mendengar, boleh melihat, Maha mendengar, Maha melihat. Ijma', bukan setakat Islam, semua ugama kata Tuhan itu mendengar, melihat. Sami'un, Maha melihat, Maha melihat, Maha mendengar. Sami'un, basir. Maka siapa yang mengingkari Allah itu tidak melihat, Allah itu buta atau putuli, maka hukum dia kufur. Itu okey. Allah Ta'ala tidak mendengar, Allah Ta'ala tidak melihat, hukum dia kufur. Kalau menafikan sifat samak dan basar, fasik. Macam Mu'tazilah, dia menafikan sifat pendengaran, penglihatan, tapi Allah mendengar, Allah melihat dengan zatnya. Itu fasik. Dia tidak mengiktiraf sifat ma'ani, tapi dia masih mengiktiraf mendengar dan melihat. Semua ugama akan mengiktiraf melihat dan mendengar ni. Maka siapa yang menafikan Allah boleh mendengar dan boleh melihat, hukum dia kafir bil ijma'. Habis. Laulam yattasif, jikalau, wa aidan, dan juga laulam yattasif, jikalau tidak sama sekali adalah ya Allah itu bersifat ya Allah subhanahu wa ta'ala, bisam'i, ittasafa, yattasifu, bertakluk dengan ba. Bisam'i, bersifat tu dengan sama pendengaran, ataf, wal basari, dan penglihatan. Maka jawab lau lazima, niscaya lazim ia ayat tasifa. Ta'wil masdar jadi fa'il lazima. Antu an masdariyah, an masdariyah itu dia panggil harfu masdarin wa nasbin, harah masdari dan nasab. Jadi kita buat ittasafa yatasuf, ittisafat, jadi lazima ittisafuhu. Hu tu mari mana? Yatasifa, yatasifa ay huwa yatasifu. Gitu. Jadi ittisafuhu ta'wil masdar, jadi fa'il bagi lazima. Lazim ia oleh bahawa bersifat ia Allah, bisamami, ta'luk ba kepada yatasifa, dengan buta, dengan tuli, wal'ama, dan buta. Jadi lazim Allah Ta'ala bersifat buta dan tuli. Kalau Allah Ta'ala tak bersifat samak dan basar, adakah begitu? Lakin ittisafuhu, tetapi bermula sifatnya, bersifatnya nya Allah, bihima, dengan dia keduanya, nya as-samami wal'ama, buta dan tuli itu, khabar batilun, batil ia, tak tu. Kenapa? Li'annahuma, kerana bahawasa keduanya, buta dan tuli itu, sifata naqsin. Baca sifata, asalnya sifataini naqsin, tapi idhafa kena hazaf nun. Asalnya sifata ni ataupun
Asalnya sifatani naqsin, tapi bila diidhafa kena buang nun hazah nun. Maka jadilah sifatan naqsin, dua sifat yang kurang, dua sifat kekurangan. Wan naqsu alaihi. Dah Allah Ta'ala bersifat kekurangan lah begitu. Wan naqsu alaihi, dan bermula kurang atasnya nya Allah Ta'ala. Allah Ta'ala itu khabar bagi naqsu, muhalun, mustahil iyo. Maka fabatala ma adda ilaihi, maka batalah iyo oleh fa'il barang yang membawa lah iyo. Yang membawa lah ia barang ilaihi kepadanya, kepada an-naqsi, kepada kekurangan. Benda kurang itu mustahil atas Allah. Maka perkara yang boleh membawa kepada kurang juga mustahil. Mana? Buta dan tuli itu membawa kepada kurang. Maka mustahil lah. Fasabata, maka kalau begitu kak, fasabata, maka sabitlah ia lahu baginya nyo Allahi fa'il oleh as-sam'u, sifat pendengaran, wal-basaru, dan sifat penglihatan. Sabit ya. Jadi Allah berlihat dengan sifat penglihatan, Allah mendengar dengan sifat pendengaran. Yang mana melihat dan mendengar Allah tu ta'alluq inkisyah, nyata. Allah boleh melihat suara, boleh melihat warna. Allah boleh mendengar suara, boleh mendengar warna, boleh mendengar benda zat yang mana hakikat dia yufawwadu ilmuha ila Allah. Serah pengetahuan dia pada Allah. Jangan kita ingat mendengar tu mendengar zat. Zat ada suara. Bukan, suara tu ni sebab kita boleh dengar suara. Allah bagi kita dengar suara je. Tak bagi kita dengar warna, tak bagi. Allah Ta'ala bagi kita melihat warna je, tak boleh melihat suara. Ha tu okey. Tapi boleh tak Allah Ta'ala angkat hijab, kita boleh melihat suara? Boleh. Kita boleh mendengar warna? Boleh. Ha tu. Wa yajibu wallahu ta'ala alam wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Sambung pula pada malam ini 8:45 insyaallahu ta'ala. Jazallahu anna sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wa sallam khaira. Jazallahu anna sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wa sallam ma huwa ahluh. Jazallahu anna sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wa sallam khaira. Jazallahu anna sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahlu. Jazallahu anna sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam khaira. Jazallahu anna sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahlu. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.